Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Hazwan Hairul dalam 15 minit MMTV edisi 13 September 2022. Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin menafikan dakwaan bahawa Datuk Seri Najib Tun Razak akan dihantar ke Institut Jantung Negara IGN hari ini bagi mendapatkan rawatan. Jelas beliau prosedur telah menetapkan bahawa setiap banduan perlu menjalani rawatan di hospital kerajaan. Dalam isu berkenaan, Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr Nor Hisham Abdullah telah membuat keputusan bahawa Najib dihantar ke Hospital Kuala Lumpur HKL bermula semalam. Peguam kepada Datuk Seri Najib, Tan Sri Muhammad Syafi Abdullah ketika ditemui media selepas prosiding di Mahkamah Tinggi awal pagi tadi memaklumkan bahawa bekas Perdana Menteri itu akan dipindahkan ke IGN. Susulan itu, Muhammad Syafi'i membuat permohonan supaya perbicaraan kes penyelewengan dana One Malaysia Development Berhad 1MDB yang dihadapi Najib hari ini ditangguhkan. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob tidak menolak kemungkinan perjumpaan bersama lima pemimpin tertinggi AMNO bagi membincangkan tarikh pilihan raya umum ke-15 akan diadakan sebelum pembentangan bajet 2023 iaitu pada 7 Oktober 2022. Beliau yang juga naik Presiden AMNO berkata sebarang keputusan berhubung tarikh PRU15 itu hanya akan diputuskan dalam perbincangan bersama top 5 AMNO berkenaan. Ditanya sama ada beliau sendiri akan membentangkan bajet 2023, Ismail Sabri hanya meminta orang ramai untuk menyaksikan jawapan tersebut 7 Oktober nanti. Sebelum ini, Ismail Ismail Sabri dilaporkan mungkin mempertimbangkan untuk membentang bajet 2023 di Dewan Rakyat sekiranya dibenarkan berbuat demikian mengikut sistem perlembagaan negara. Perkara itu sedikit berbeza dari kebiasaan yang mana bajet 2022 dibentangkan Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz. Berita seterusnya. Sejumlah 186,346 individu dikenakan sekatan perjalanan ke luar negara selepas gagal menjelaskan cukai pendapatan cukai keuntungan hartanah atau korporat kepada lembaga hasil dalam negeri LHDN. Ianya melibatkan amount cukai tertunggak sekitar 12.9 bilion ringgit bagi rekod setakat Julai lalu mengikut peruntukan undang-undang di bawah Akta Cukai Pendapatan 1967 dan Akta Cukai Keuntungan Hartanah 1976. Pengarah Pejabat Ketua Pegawai Eksekutif LHDN, Ranjit Kaur menegaskan tindakan sekatan perjalanan juga boleh dikuatkuasakan kepada pembayar cukai dalam kalangan warga asing yang berkemungkinan meninggalkan atau keluar dari negara ini tanpa membayar cukai. Menurut Ranjit, pembayar cukai yang telah memfailkan borang Q iaitu borang rayuan dan membuat permohonan untuk semakan kehakiman juga boleh dikenakan sekatan perjalanan kecuali dalam kes di mana perintah penangguhan prosiding dikeluarkan mahkamah yang mempunyai bidang kuasa. Mengulas tindakan sekatan perjalanan, Ranjit berkata, ia tidak akan dikuatkuasakan terhadap pembayar cukai yang belum dikenakan sekatan perjalanan dan telah diberikan kebenaran untuk pembayaran secara ansuran serta mereka yang telah mematuhi jadual ansuran yang dipersetujui. Sebanyak 62 kawasan berisiko di daerah Klang dikenal pasti sebagai lokasi jangkaan berlaku banjir berikutan fenomena air laut pasang besar yang sedang berlaku ketika ini. Pegawai Daerah Klang, Syahman Jalaluddin memaklumkan kawasan yang terlibat adalah Teluk Gong, Pulau Indah dan beberapa lokasi sepanjang Sungai Serdang dengan anggaran jumlah penduduk lebih daripada 10,000 orang. Mengambil iktibar kejadian bah besar tahun lalu, pasukan tindak balas kecemasan komuniti telah ditubuhkan sebagai pasukan respon awal untuk melakukan kerja-kerja menyelamat sekiranya banjir berlaku. Sehubungan dengan itu, situasi tersebut mencetuskan kebimbangan apabila Jabatan Meteorologi Malaysia menjangkakan taburan hujan dalam tempoh sama di antara 100 hingga 400 mm. Bagaimanapun, beliau mengingatkan orang ramai agar tidak perlu bimbang mengenai fenomena yang berlaku, sebaliknya peka dengan arahan semasa pihak berkuasa. Setiap orang ada destinasi berbeza. Ada yang jalan-jalan cari makan, shopping sakan, nikmati kemenangan, tambah pengetahuan. Hilangkan bosan. Atau mungkin saji ikut kawan dan sebaik-baik yang dicari mulakan dengan Andalusia Travel and Tours penyucian jiwa di tanah suci. Kita kembali lagi. Sebanyak 24 kenderaan terbabit dalam kemalangan gara-gara jalan licin selepas berlakunya tumpahan minyak di Setiu semalam. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Setiu, Muhammad Razli Rupai berkata kejadian itu menyebabkan 11 kereta dan 13 motosikal terbabit dalam kemalangan tersebut. Melalui siasatan yang dilakukan, tumpahan minyak itu bermula dari stesen minyak Petronas Bandar Pemaisuri dan dipercayai dari kenderaan pacuan empat roda yang mengisi minyak dalam tong di stesen minyak berkenaan. Tambah beliau, pihaknya membuat Pembersihan menggunakan habuk kayu dan hose reel daripada 3 water tender serta 2 water tanker dalam memastikan jalan sepanjang 14 km itu selamat digunakan. Selain bomba, pelbagai agensi kerajaan seperti polis, angkatan pertahanan awam, Jabatan Kerja Raya serta Syarikat Air Terengganu turut membantu operasi membersihkan kesan tumpahan minyak tersebut. menyambut baik garis panduan pemilihan penceramah untuk program di sekolah termasuk ceramah motivasi, presiden Ikatan Guru-guru Muslim Malaysia, Muhammad Azizi Hasan. Ini juga adalah langkah yang baik dalam memastikan pelajar mendapatkan input yang selari dengan dasar pendidikan negara. Tambahnya, kewujudan garis panduan ini juga tidak akan menyekat kreativiti memandang kebebasan untuk memilih dan menyaring penceramah masih lagi terletak kepada sekolah masing-masing. Saya -masing. menyambut baiklah uh, cadangan KPM untuk memperkemas uh, kini panduan uh, penceramah bebas ke sekolah-sekolah. Jadi, uh, mengemas kini uh, uh, SOP ini penting untuk memastikan penceramah-penceramah motivasi ataupun penceramah agama yang dijemput ke sekolah itu mengikut uh, piawaian yang, yang yang betul, seperti mana yang ditetapkan oleh Kementerian Pendidikan. Di ini penting untuk memastikan arena ataupun uh, kita kata apa uh, sekolah pelajar pelajar mendapat uh, motivasi maklumat dan juga uh, input yang betul, dari dengan uh, kita kata dengan dasar pendidikan uh, negara lah. Tindakan uh, pihak KPM untuk mengemas tinjikaripan Panduan itu tidaklah menyekat kreativiti dan juga kebebasan pihak sekolah uh, untuk untuk menjemput mana-mana uh, tokoh uh, motivasi ataupun penceramah. Karena kita banyak pilihan. Pulang kepada pihak sekolah untuk menyaring dan memilih mereka yang bersesuaian uh, sesuai dengan objektif uh, program yang akan dianjurkan di sekolah. Jelasnya lagi, penting untuk penceramah yang dijemput ini mematuhi garis panduan yang ada dalam memastikan golongan ini membawa imej yang baik kepada pelajar, sekaligus mewujudkan persekitaran yang positif. Perkara pertama setiap mesti mengikut SOP yang telah ditetapkan oleh KPM lah, melepasi SOP yang telah ditetapkan oleh KPM supaya SOP ini di di menjadi panduan kepada mereka untuk dilayakkan dijemput sebagai penceramah ataupun motivator di sekolah. Yang kedua, saya fikir yang kedua juga ialah penceramah ni adalah penceramah yang memberi imej yang positif kepada murid-murid. Kita -murid. tidak mahu menjemput penceramah-penceramah yang menjadi liability kepada institusi pendidikan kita sebab kita nak wajah institusi pendidikan kita ni diwarnai dengan dengan wajah yang positif dan memberi gambaran bahawa sekolah menjemput tokoh-tokoh yang -tokoh yang positif maksudnya yang telah menyumbang kepada pendidikan negara dan juga kepada negara itu sendiri. Setiap orang ada destinasi berbeza. Ada yang jalan-jalan cari makan, shopping sakan, nikmati pemandangan, tambah pengetahuan, hilangkan bosan, atau mungkin saja ikut kawan. Dan sebaik-baik yang dicari, mulakan dengan Andalusia Travel and Tours, penyucian jiwa di Tanah Suci. Sekurang-kurangnya 17 orang terbunuh dalam tempoh 3 hari di Colombia berikutan siri keganasan yang melanda negara berkenaan. Di bandar di utara Colombia, 6 orang ditembak mati oleh kumpulan bersenjata ketika menikmati minuman di sebuah bar. Menurut polis, geng pengedar dadah Goof Clan melakukan serangan itu terhadap ahli kumpulan pesaing iaitu Los Costenos. Di Santander pula, seorang guru, isteri dan dua anaknya dibunuh kumpulan penyerang pada pagi Ahad lalu. Tidak cukup dengan itu, seorang pemimpin kesatuan ditembak mati malam Sabtu lalu oleh dua penunggang motosikal bersenjata di bandar pelabuhan Barangka bermaja. Keputusan pemberian moratorium khas kepada perusahaan kecil dan sederhana PKS bukan di tangan kerajaan sebaliknya ia bergantung kepada pertimbangan pihak bank. Menteri Kewangan Tengku Dato Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz berkata, institusi perbankan akan membuat pertimbangan sama ada PKS memiliki kemampuan pembayaran balik. Zafrul memberitahu kerajaan tidak dapat membuat keputusan mengenai perkara tersebut sebaliknya boleh menggalakkan dasar ke arah memberi bantuan kepada rakyat. Ujarnya lagi, landscape ekonomi Malaysia setakat ini berkembang dengan kukuh berikutan peningkatan penggunaan domestik, sektor ekspor yang lebih kukuh dan pertumbuhan pinjaman yang lebih baik. Malaysia kini di kedudukan terbaik dalam usaha mencapai sasaran pelaburan digital sebanyak 70 bilion ringgit menjelang 2025. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, Malaysia telah memainkan peranan penting sebagai hub pelaburan digital ASEAN sekaligus membawa kedudukan tersebut selaras dengan rangka tindakan ekonomi digital Malaysia. Bagi rekod, MSC Malaysia yang diperkenalkan sejak Tahun 1996 berjaya menarik pelaburan digital sebanyak 384 bilion ringgit, sekaligus membuka 180,000 peluang kerja dengan penjana penjanaan pendapatan sebanyak 588 bilion ringgit. Selepas 26 tahun, MSC Malaysia diberi jenama baharu kepada Malaysian Digital MD pada Julai 2021. Bermula saat itu, MD berjaya meraih pelaburan digital langsung asing sebanyak 42 bilion ringgit selain pelaburan digital langsung domestik sebanyak 4.76 bilion ringgit setakat 24 Ogos tahun ini. Kita beralih ke berita sukan. Perlawanan bola sepak menjadi acara pembuka tirai kemasyhukan Sukan Malaysia Sukma 2022 yang dianjurkan Kementerian Belia dan Sukan menerusi Majlis Sukan Negara bermula semalam. Dalam saingan pertama semalam, menemukan pasukan wilayah Persekutuan Kuala Lumpur menentang Negeri Sembilan yang berpihak kepada wilayah Persekutuan 1-0. Dalam asli berkenaan, Suhaimi Abu muncul sebagai wira skuad wilayah persekutuan menerusi jaringan pada awal babak kedua, manakala Negeri Sembilan di bawah kendalian Azmin Abdul Aziz turut mencipta beberapa peluang namun dinafikan kecemerlangan penjaga gol simpanan wilayah Persekutuan Azim Al-Amin Kamarudin. Saingan tersebut berlangsung serentak bersama pasukan Selangor yang menundukkan Perak 2-0 di Padang Arena Universiti Melaya. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Rabu 14 September 2022. Jangan lupa dapatkan akbar utusan Malaysia dan juga Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian saja daripada saya, Hazwan Hairul. Assalamualaikum dan salam sejahtera.